Okay, assalamualaikum semua. Okay, you all. Ira nak share hari ni dekat you all. Sebelum tu, Ira perkenalkan diri. Saya Ira daripada Ira Syukri. Ira nak perkenalkan, apa tu dipanggil design eksklusif cantik. Macam Ira pakai ni. Dia punya design full tau. Dia tak ada kaki. Tak ada, apa tu, tidak berkaki. Dia design full tapi sangat-sangat, apa tu, senang you all nak buat baju kurung moden ke, kurung riau ke, baju apa-apa pun sesuai. Maxi boleh, jubah boleh, tak ada masalah. Okay, apa yang best tentang baby penuh ni, dia punya material kain sangat lembut, sangat sejuk, tak panas. Dia walaupun ala-ala cotton tapi bukan cotton yang keras, tak. Dia sangat best, material dia sangat lembut tau. Okay, ada 5 warna. Okay, yang Ira tunjuk dekat you all, yang Ira pakai warna hitam. And then yang ni warna brown, warna shocking pink. Hitam ni macam Ira pakai. Okay, kita ada warna blue black. Kita ada warna dark, dia punya tanah tu dark purple. And then dia punya bunga dia warna biru. Okay, Ira nak cerita dekat you all satu lagi. Macam mana you all nak jaga diamond, apa tu, macam Ira pakai ni. Diamond, berdiamond, tapi macam mana cara nak basuh dia? Macam mana cara nak iron dia? Basuh sangat senang. Campak mesin basuh, dia takkan tanggal. Itu boleh confirm. Sebab memang baju daripada kain daripada Ira Syukri, berdiamond eksklusif, semua berdiamond eksklusif yang Ira pakai, semua Ira campak mesin basuh. Bila you all nak iron, pastikan iron ke depan, jangan iron terbalik. Okay, kalau iron depan maksudnya iron daripada atas, jangan iron kat belakang. Okay, yang cara paling betul adalah iron ke depan. Okay, berminat PM saja nombor di bawah. Yang dekat belakang Irah, Irah ni, baby penuh ni juga ada set untuk sedondon. Okay, berminat PM nombor dekat bawah yang kita tinggalkan. Okay, bye.